Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam penuh ukhuwah dan kasih sayang. Ya, kita dapat bersama dalam bulan terakhir ya pada tahun 2021 ni ya. Dan akan masuk pada 2022. Ini kalau insya-Allah berakhirnya bulan ni genap setahun ya 2021 ini kita berada masih di dalam pandemik COVID-19 ya. Dan masuk ke tahun yang ialah kalau pada 2019 tu kan kalau dari sudut perkiraan tahun itu dah masuk tahun yang ketiga ya 2022 pula ya. Jadi insya-Allah begitulah sekali impaknya pandemik ini dan kita sudah belajar untuk hidup bersamanya ya. Kita menunggu untuk ya daripada pandemik itu dia menjadi endemik dan akhirnya kita hidup dengan satu lagi penyakit baru di dalam sinarai penyakit ya berjangkit yang ya samalah ya dalam sinarai itu tuberculosis TB ataupun dengue ya ataupun mungkin apa lagi kita katakan malaria dan juga HIV ya AIDS dan sebenarnya kalau apa yang diramalkan oleh Farid Zakaria ya dalam bukunya 10 Lesson for Post Pandemic World ni dia katakan kita mungkin tidak akan ya kalau kita tidak melakukan sesuatu yang drastik kita akan bertemu lagi dengan banyak lagi yang akan diuji dengan banyak lagi pandemik selepas ini ya. Jadi tentu sekali bagi kita yang menjadi ya mereka yang melalui pandemik ini kita tahu bagaimana ya rapuh dan yang begitu sangat tidak menentunya ya kehidupan di dunia ini. Sebenarnya memang sebagai seorang Muslim yang beriman percaya tentang qadar dan qadar Allah, percaya dengan perkara-perkara yang gaib ya. Kita sebenarnya menanti-nanti saja giliran ya ataupun panggilan Allah Subhanahu Wa Taala sama ada kiamat kecil kita ataupun kiamat yang besar ya. Jadi marilah kita menjadikan waktu yang Allah berikan ini sebagai satu masa yang modal yang kita gunakan sebaik mungkin ya untuk memastikan hari ini lebih baik daripada semalam dan besok insya-Allah lebih baik daripada hari ini untuk diri kita, keluarga kita, ya, masyarakat kita, negara kita dan dunia ini ya. Jadi dalam bulan yang baru ni macam biasa kita akan ada tema yang baru dan untuk tema kali ni Dr. Han memberi tumpuan kepada kemahiran ya, kemahiran yang sangat diperlukan ataupun kita katakan kemahiran teras bagaimana nak menjalani kehidupan pada abad yang ke-21 ini ya. Yang ini yang selalu disebutkan sebagai the 4 C's ya of 21st century ya ataupun 4C yang diperlukan untuk kehidupan abad ke-21 ya. 4C ini adalah yang dikatakan sebagai core competencies ataupun kompetensi kemahiran asas dan teras. Dan daripada situ nanti dia bercabang ya kepada kompetensi-kompetensi yang lain ya. Dan 4C ini yang telah dipersetujui adalah C yang pertama adalah critical thinking ataupun pemikiran kritis ya. Ada juga yang mengatakan pemikiran kritikal. Kedua adalah communication, komunikasi. Yang keempat adalah collaboration ataupun kolaborasi ya. Kita tidak dalam bahasa Melayu pun dia disebut kolaborasi dan yang akhir sekali adalah creativity ataupun innovation ya ataupun creativity dan inovasi. Saya menyebutkannya dalam sequence tersebut ya, walaupun boleh saja kita cakap mula-mula creativity dan seterusnya. Cuma pengalaman saya apabila kita sebutkan begitu saja ya, tanpa melihat hubung kait antara keempat-empat C ini mungkin agak sukar untuk kita melihat bagaimana ianya menjadi satu kompetensi asas dan bagaimana kita nak cuba kata melatih diri kita ya, memastikan diri kita ada kompetensi ini dan kita pertingkatkan kalau dah ada dan bagaimana sebenarnya mereka itu berhubung kait ya, dan itu nanti kita akan lihat. Jadi dalam episod kali ini iaitu episod yang ke-23 ini kita melihat kepada pengenalannya dulu. Saya akan memberikan macam biasa takrifan tentang segala kata-kata kunci ini ya, dan juga memberikan mungkin satu overview begitu pandangan umum
pandangan yang secara kasar saja dulu. Episod yang seterusnya 24 kita akan melihat tentang mengapa kita kena bincangkan tentang 4C ni dan mengapa 4C ni yang menjadi yang dipilih sebagai kompetensi asas. Jadi the why tu kan. Dan mungkin kita mungkin juga kena melihat bila melihat kenapa ianya penting, kita kena melihat juga kalau kita tak berfikiran kritis atau kritikal ni, apa yang cara kita berfikir, ya. So selalunya macam benda biasalah, bila kita menerangkan sesuatu, kita akan terangkan apakah benda tu dan apa yang bukan benda tu. Jadi sudah kita boleh, saya insyaAllah dalam episod minggu depan kita akan kupas begitu. Kalau kita tak pemikiran kritis, kita akan jadi pemikiran pengkritik saja contohnya, ya. Dan kalau kita tidak berkomunikasi, apakah hasilnya, ya, apabila kita tidak mampu untuk mengekspresi dan menyampaikan hasrat kita. Kalau kita tak berkolaborasi, apakah iaitu kita selalunya bersaing, ya, atau bertanding, ya, berlawan, kita compete. Dan akhirnya kalau kita tidak kreatif, kita akan menjadi orang yang sentiasa meniru saja contohnya. Dan itu insyaAllah, ya, pada minggu hadapan. Dan pada episod yang ke-20 25, yang ini 23, 24, 25, kita akan melihat bagaimana, ya, kita nak memupuk atau membangunkan kompetensi 4C ini di dalam diri kita sendiri, ya, dan juga dalam masyarakat, dalam keluarga kita khususnya. Jadi itu berkait dengan aspek pendidikan, ya. Macam mana nak membangunkan 4C ini, mesti macam mana kita nak menyemai benih-benih, ya, 4C ini supaya ia tumbuh mekar, ya, dalam diri kita. Dan pada minggu yang keempat, iaitu episod yang ke-26, yang juga yang terakhir untuk tahun ini, insyaAllah kita akan panggilkan seorang tetamu, ya, dan untuk berbincang tentang apakah agaknya produk ataupun hasil, ya, apabila 4C ini, ya, dapat kita terapkan, dapat kita pupuk dalam tajuk pencipta pekerjaan abad ke-21, ya, ataupun kita katakan the job creators of 21st century. Dan ini tentu nak membincangkan dengan latar belakang bahawa mungkin setakat ini pendidikan kita menjurus menjadi menghasilkan job seekers, pencari pekerjaan. Ya, mana kerja-kerja tu kena kita sediakan, dia akan cari kerja tu. Tetapi bagi untuk abad ke-21 ini lebih kepada mencipta pekerjaan untuk diri dia dan juga mencipta pekerjaan untuk orang lain, ya. Jadi di peringkat awal ni, ya, saya mungkin terangkan dulu dalam konteks kenapa kita mungkin, ya, secara latar belakangnya kita dapati, ya, tadi tu, ya, hasil yang kita nak itu adalah job creator serta pencipta pekerjaan. Tetapi bagaimana kita nak mengubah, ya, daripada konteks yang sudah sebati dan sudah biasa ini, kita menghasilkan pencari pekerjaan, ya. Jadi maka dengan tidak kita dapat sangkal, kita sebenarnya mengubah manusia itu dalam konteks sudut pandang fikirnya, dan itu nanti akan diterjemahkan kepada tingkah laku yang juga berbeza, ya. Apa beza antara abad ke-20 dan ke-21 ini? Tentu kita nampak banyak sangat bezanya, ya. Dan kita sebelum COVID ini kita sibuk dengan IR, ya, Industrial Revolution 4.0, ya. Tapi sebenarnya dia bukan saja industrial revolution, dia sebenarnya revolusi yang menyeluruh, ya, bukan hanya pada industri saja tetapi kepada segala, ya, bentuk gaya hidup kita. Kita lihat, ya, pada abad yang ini kita ada Allah berikan kita satu tool ataupun alat ataupun satu wasilah yang sangat hebat, iaitu teknologi digital, ya, yang telah menyelesaikan banyak masalah dalam konteks efisiensi kita. Dan sistem ini juga sudah boleh berfikir sendiri dengan adanya kecerdasan buatan dan seterusnya, ya. Tapi apabila kita, ya, masuk tahun 2 tahun ini di dalam COVID-19 ini, kita dapati bahawa kita tidaklah sekebal apa yang kita rasakan, ya, apabila kita rasa kita sudah cukup maju. Jadi oleh sebab itu sangat perlu kita melihat kepada aspek manusiawi itu sendiri, ya. Jadi dengan itu, ya, kita lihat ada banyak perubahan daripada abad 21 dan 20 itu. Mungkin pada abad 20 dia lebih, ya, dalam konteks tulang 4 kerat kita, tetapi di dalam konteks abad ke-21 ini adalah
mungkin kerja-kerja yang sebelum ini ya, kerja-kerja manual yang dilakukan oleh manusia itu sekarang ini sudah boleh dilakukan oleh jentera robotik ya, yang boleh dikawal selia dan boleh menjalankan tugasan berlipat kali ganda ya, keberkesanan dan efisiensi dia. Jadi apa yang tinggal adalah untuk membangunkan karakter dan juga ya aspek manusiawi itu. Dan kita kena menghasilkan manusia yang holistik. Ya, dia bukan hanya menjurus hanya kepada satu aspek saja dan akhirnya menyebabkan manusia yang tidak seimbang, dan itu sangat bermasalah ya dalam konteks menguruskan dunia yang sangat mencabar ini. Dr. Han mungkin nak katakan juga ya, mungkin apa yang selalu disebutkan tentang abad ke-21 adalah satu dunia yang ya dipendekkan dengan nama VUCA. VUCA ya. Apa dia akronim sini? Satu V itu adalah volatile ya, ataupun sangat mudah meruap ya, sangat mudah. Ialah kalau mungkin dalam konteks apa saja kita sudah tidak stabil situasi itu ya, mudah sangat dianya meruap menjadi sesuatu yang lebih ya lebih drastik ataupun ya menjadi satu yang kita tak fikirkan pun ya. Jadi suasana ini mungkin disebabkan oleh kelajuan yang ada dalam konteks teknologi yang ada juga, tapi bukan kita nak menyalahkan teknologi saja, tetapi mungkin dia menjadikan ya mungkin sesuatu perkara itu menjadi lebih mudah untuk bertukar kepada satu keadaan yang lain ya, volatile ya, ini daripada yang meruap lah, maknanya daripada mungkin cecair kepada gas begitu ya, sangat mudah ya, ataupun mudah sangat terbakar ya begitu. U itu adalah ya uncertainty ataupun ketidakpastian kita ya. Maknanya apa lagi yang mungkin dulu kita sangat pastilah ya, kalau kita bekerja begini keluar ada dah pekerjaan. Misalnya saya mungkin tahun 91 menjadi graduan perubatan, dalam tempoh 2 bulan saya sudah ya bekerja full swing ya, sebab kerja tu memang dah tunggu saya saja contohnya ya. Tapi sekarang ni sudah sangat uncertain. Pelajar saya ya, dia walaupun ya, dah bergraduat sebagai doktor perubatan, tapi dia mungkin kena menunggu lagi ya 8 bulan ya minimum untuk ditempatkan di tempat yang dia harus belajar ya. Jadi dan itu pun tak tahu bila ya, bagaimana ya, banyak sangat uncertainty, dan ini meningkatkan kadar stres ya di dalam hidup manusia, kerana manusia ni bila dia tidak dapat nak menjangka ya, tidak ada kepastian, itu selalu menimbulkan rasa cemas ya, dan anxiety lah ya. Okey, C itu adalah dalam konteks kompleks ya, sangat kompleks, semuanya berkait-kait ya, dan bukan kecil-kecilan saja sekarang ni, semuanya dah ya skala besar-besaran. Yang kita perasan kalau ini yang terkesan, yang sana pun akan ada kesannya juga ya, seolah-olah adanya kesan ripple ataupun gelombang itu ya. Dan A adalah ambiguity ataupun ambiguous ya, kita sebenarnya samar ya, samar-samar ataupun kita tak ya, dia macam uncertainty juga, tapi yang ini kita jadi kabur ya. Nak kata yang ini mungkin tak juga, nak kata yang itu pun tidak. Jadi apakah ini ya? Itu satu kekaburan yang ditambah dengan uncertainty tadi menjadikan ya VUCA itu satu gambaran betapa chaoticnya ataupun betapa kelam kabutnya hidup manusia ini. Dan dia menjadikan yang paling penting kita sukar untuk kita merancang ya, sukar untuk kita nak melihat ke hadapan ya, dan menjangkakan bagaimana masa depan kita. Dan bila kita tidak ada jaminan itu, amat sukar untuk kita membuat perancangan kita lah ya. Mungkin dulu kita bolehlah rancang 5, 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun yang akan datang. Syaratnya ada constant ya, adanya sesuatu yang tetap begitu ya. Tapi kalau semuanya ya, boleh berubah, jadi itu menimbulkan ya, kita pun tak tahu banyak mana kita kena plan begitu ya. Dan tentu sekali bila untuk menangani ini kita perlukan satu set core competency, bukan core competency yang baru, tetapi kita perlu pertingkatkan dan kita kena letakkan keutamaan ya beberapa core competency ataupun kompetensi asas yang kita kata asas dan teras itu. Dan dalam konteks ini 4 tadi ya. Dan mungkin objektif kita adalah mudah-mudahan ya, dengan itu kita juga ya, sebagaimana juga telah dilihat dalam sejarah, manusia memang boleh berhadapan dengan krisis yang dihadapinya. Itulah dia ya kebijaksanaan yang Allah berikan, dan dia boleh adaptasi.
Dan kalau boleh VUCA kita tu tidak lagi VUCA kerana dia volatile, uncertain, complex dan juga ambiguous, tetapi dia menjadi VUCA yang lain pula, iaitu kita sekarang kita menjadi seorang yang visionary, walaupun mungkin kita katakan tak tahu apa di hadapan kita, tapi kita tetap masih kena visionary. Dan kali ini visionary kita tu dalam dunia yang lebih virtual, so itu V yang kedua, so macam mana agaknya kita nak visionary dalam keadaan dunia yang lebih banyak di alam maya ini daripada mungkin dalam reality, yang U itu kita tak letakkan uncertainty, tapi dia lebih kepada understanding, maknanya memahami. U yang keduanya adalah uniqueness, ataupun betapa uniknya kita ini, kita memahami setiap orang kita mempunyai peranan yang sangat unik yang Allah jadikan, bukannya hanya menggunakan satu size untuk segala perkara yang ada di hadapan kita, there's not just one size fit all saja, solution ataupun penyelesaian. Walaupun itu mungkin lebih mudah, tetapi itu tidak akan dapat membantu kita untuk maju ke hadapan. C di situ kita gantikan daripada complexity kepada communication, communication clarity, maknanya kita kena instead of confused ataupun tak tahu nak ke mana, kita kena mengkomunikasikan kejelasan, dalam konteks kita kabur itu, samar itu masih boleh kita define apakah dia yang jelas ataupun pada pandangan Dr. Har yang sangat clear atau yang tidak akan berubah adalah nilai, dan prinsip-prinsip sejagat kita, dan itu yang harus kita komunikasikan, dan A di yang pengakhiran itu bukannya ambiguous tetapi lebih kepada adaptability, maknanya kita boleh beradaptasi, dan juga agility, ketangkasan dan kelincahan kita berhadapan dengan apa jua yang tidak, maknanya bila kita dah banyak benda yang kita tak pasti, maka kita kena sentiasa dalam standby mode, dan kita kena lincah lah untuk berhadapan dengan apa yang tiba-tiba datang di hadapan kita. Jadi untuk kita mengubah VUCA tadi tu, yang daripada keadaan yang sangat chaotic itu kepada VUCA yang ini tadi, visionary, in a virtual world, in a virtual environment, kita juga mestilah understanding the uniqueness of everyone. C tadi kita must be able to communicate with clarity, dan yang A itu adalah we have to face with a lot of adaptability, flexibility and agility, kelincahan tadi. Dan untuk itulah sebenarnya kita perlukan the 4C, kita perlukan 4C ini sebagai kemahiran teras yang mesti ada. Baik, C yang pertama itu adalah pemikiran kritis atau critical thinking, kita selalu sebut pasal ni, critical thinking lah, what is critical thinking, tetapi kita mungkin banyak juga definisinya. Jadi saya nak bawakan apa yang dibawakan oleh Richard Paul tentang bila dia ditanya tentang what is critical thinking, dia memudahkan cara untuk berfikir, untuk mengingatnya, iaitu thinking about your thinking process while you are thinking, in order to make your thinking better. Richard Paul ni adalah seorang guru lah di dalam konteks cara berfikir ini, dan dia mengatakan seorang itu mesti mempunyai kemahiran asas critical thinking itu apabila dia berfikir tentang cara dia berfikir, semasa dia sedang berfikir, kerana dia perlu menjadikan pemikirannya itu lebih baik. Jadi di situ kita tahu kalau dalam konteks pemikiran apa yang ada yang seringkali menyebabkan kita mungkin tidak berfikir dengan baik itu kerana adanya kesendengan, ataupun bias, macam-macam bias, kita menjadikan kita mungkin mempunyai cara berfikir kita lebih sending atau lebih mirip kepada sesuatu yang paling kita kenal contohnya, dan oleh sebab tu perkara yang kita tak kenal kita selalu sama ada kita tak suka ataupun kita ketepikan, kita sangat rasa tidak selesa. So ini semua memerlukan pemikiran kritis untuk memastikan kita boleh berfikir secara lebih tepat dan benar, khususnya dalam membuat keputusan. Saya satu lagi definisi pemikiran kritis adalah keupayaan berfikir secara jelas, rasional dan bebas. Maknanya tidaklah di bawah pengaruh ataupun indoktrinasi orang lain begitu. Dalam kita menentukan pendapat, pendirian kita, dan dalam kita memilih tindakan yang akan kita buat,
Dan dia tak berhenti di situ ya. Orang yang berfikiran kritis ini, yang critical thinking, dia mampu memuhasabah pemikirannya tu. Ya, maknanya dia tidaklah terlalu maknanya orang yang tak pemikiran kritis tu dia memang dia fikir begini dan dia takkan persoalkan lagi. Ya, jadi itu yang akan dan pemikiran kritis ini ibarat kalaulah katalah otak kita tu ada otot ya, ini yang macam kita berlatih di gym itu supaya otot kita itu semuanya ya menjadi otot yang tegap begitu. Otak tu pun juga begitu ya. Apabila kita lebih berfikiran kritis itu kita akan memastikan ya kita punya otot-otot otak itu sebenarnya terus kita bina dan bangunkan ya. Dan kalau kita lihat ya pemikiran kritis ini dia sebenarnya adalah salah satu skill yang sangat penting ya untuk kemahiran di dalam abad yang ke-20 ini. Ya, dalam bila diletakkan senarai keutamaan ni, critical thinking selalunya dalam top 4 ya daripada 10 kemahiran yang diperlukan itu ya. Dan tentu kita sebenarnya ya kena melatih cara kita berfikir secara pemikiran kritis tu. Nanti insya-Allah kita akan memberikan ya selepas ini ya dalam tajuk-tajuk yang akan datang juga ya, khususnya tentang mengapa kita perlu berfikiran kritis ini ya. Tapi mungkin untuk yang ini Dr. Har selalu nak menerangkan mungkin apakah yang bukan pemikiran kritis. Selalu kita katakan ya antara mereka yang berfikiran kritis dengan the critical thinker and the critical person. Itu ya, maknanya saya tak terjemahkan secara bebas. Pemikir kritis ya, pemikir lawan pengkritik bebas. Ya, mungkin nak bagi ada rhyme SS di belakang tu ya, pemikir kritis dengan pengkritik bebas ya. So kalau kita lihat pemikir kritis ini untuk membezakan ni sebab kita tak nak pengkritik bebas tu ya. Dan kita yang nak adalah membangunkan mereka yang punya kemahiran pemikiran kritis ya. Pertama, orang yang pemikiran kritis ni dia bertanya soalan untuk belajar. Dibandingkan dengan pengkritik bebas, dia bertanya soalan untuk memalukan dan menjatuhkan orang yang ditanya tu. Selalunya dia tahulah jawapan dia dan dia tahulah orang ni mungkin tak berapa pandai daripada dia. Jadi dia nak kritik orang tu, dia bagi soalan-soalan tu dan dia ya, daripada air muka, bebek muka, nada suara kita tahulah dia sebenarnya bukannya nak tahu sangat. Bukan nak betul-betul tahu ya, sebab nak belajar, tetapi dia memang nak memalukan. Yang kedua, pemikir kritis mampu melihat ya sesuatu perkara itu daripada sudut pandang dan perspektif yang berbeza-beza. Maknanya dia mencabar diri dia untuk bukan hanya subscribe kepada satu pandangan saja, dia juga melihat pandangan yang lain. Tapi pengkritik bebas dia akan mengambil kira sudut pandang dan perspektif dia sendiri saja. Dan dia menolak secara mentah-mentah pandangan dan perspektif orang lain ya. Yang ketiga, pemikir kritis akan mencadangkan penyelesaian. Sebab sebenarnya itulah dia dalam konteks 4C itu adalah kreativiti yang kita katakan adalah menyelesaikan masalah. Bukan kreatif yang seni halus, seni tampak ni pandai mengukir, pandai buat labu sayung, pandai juga buat layang-layang ataupun tekad songket. Bukan yang itu. Tapi dia mencadangkan penyelesaian. Itu sebenarnya yang kita nak dia kreatif tu. Tetapi pengkritik bebas dia menambahkan lagi masalah. Dia bukannya nak menyelesaikan masalah. Pemikir kritis dia menjana idea baru. Tetapi pengkritik bebas selalunya dia pandai mengkritik idea saja. Dia tidak menjana apa-apa idea baru. Orang bagi idea baru dia kritik. Orang bagi lagi idea baru dia kritik. Tapi kita tanya apa idea dia tak ada. Dan yang seterusnya, pemikir kritis akan gemar membuat penyelidikannya, buat uji kaji dan mengambil risiko sebab dia nak tahu apakah sebenarnya kesudahan ataupun betulkah yang selama ini dia anggap begitu. Tetapi pengkritik bebas sebenarnya akan menghindari sebarang penyelidikan dan tak ambil risiko, dan apatah lagi kalau penyelidikan itu sebenarnya bertentang dengan pandangan dia. Lagilah dia tak pakai pun. Pemikir kritis dia akan menaikkan persoalan kepada idea dia yang dicadangkan kepada orang lain. Maka dia memang mengalu-alukan kalau ada orang nak mempersoalkan, ada orang yang tak bersetuju begitu. Tapi pengkritik bebas dia suka soal orang lain tapi dia tak suka dipersoalkan. Dan akhir sekali orang yang berfikiran kritis akan menyumbang kepada inovasi dan juga harapan tetapi pengkritik bebas selalunya akan menyumbang kepada ketakutan ataupun
ya, satu yang pandangan yang sempit dan menurunnya motivasi kita. Itu tetap pemikiran kritis. Okay. Now, bila kita berfikir secara kritis ni macam-macam idea, kita tak boleh just biarkan saja, maka kita kena komunikasikan dia. Itu C yang kedua. Dan kita tahu komunikasi adalah satu bentuk proses yang mana makna itu, sesuatu yang bermakna itu dicipta, ya, dan dianya disampaikan daripada penghantar, ya, yang akan menghantarkan satu message, satu pandangan, satu idea, satu maklumat, satu set of satu set maklumat itu kepada penerima. Jadi komunikasi ada sender dan ada receiver dan ada message di tengah itu. Dan banyak saluran, ya. Maknanya bukan hanya melalui tutur kata, dan mungkin juga boleh dari sudut penulisan, mungkin juga boleh dari sudut lakaran, dalam mimik muka kita, ya. Kadang kita tak bercakap pun tapi mata kita boleh menggambarkan dan mengkomunikasikan. Dan oleh sebab tu kadang-kadang kita kena sentiasa sebagai penerima maklumat, kita kena pastikan adakah itu sebenarnya mesej yang diperlukan, yang dihajatkan oleh penghantar, ya. Jadi itulah bila ada komunikasi itu, maka kita sebenarnya menjelaskan apa yang ada di dalam otak kita itu. Ya, dan kita lihat bagaimana orang mengambil menerima atau menolak pandangan kita. So itu komunikasi hingga akhirnya, ya, tujuan komunikasi, kemahiran komunikasi yang diperlukan itu adalah sampai hasrat kita. Tidaklah kita kata begini orang kata lain. Itu adalah satu miscommunication yang akan menghasilkan misunderstanding dan akan akhirnya menyebabkan misconception and misperception. So ini miss semua. Jadi komunikasi ni sangat diperlukan, bukan hanya di dalam interaksi seharian, tapi dalam keluarga. Kita tahu bahawa komunikasi yang berkesan itu akan mampu membina keluarga yang kuat dan utuh, dibandingkan keluarga yang runtuh itu selalunya sebab runtuhlah komunikasinya tu, tak sampai hajat. Dan daripada keluarga yang begini ni lah nanti dia akan menjadi ahli masyarakat yang boleh tidak berkomunikasi, mengkomunikasikan pemikiran dia. Jadi oleh sebab itu kita katakan kalau you pandai pun dapat semua A tetapi tak mampu nak mencerahkinkan ataupun menghuraikan apa yang ada dalam minda kita itu, dia masih lagi tidak berjaya. Baik. Kemudian mari kita pergi kepada, saya rasa komunikasi ni kita tahu dia ada banyak gaya, dan oleh sebab tu keberkesanan komunikasi ini adalah apabila kita menyuarakan ataupun menyampaikan hasrat ataupun maklumat yang ada dalam kepala kita tu dalam keadaan menggunakan gaya yang sesuai. Jadi mungkin kalau gaya yang sesuai lebih dari sudut penulisan, maka kita berikan segala tumpuan itu untuk menyampaikan hasrat daripada penulisan. Kata itu mungkin sangat jelas yang menjadi dokumentasi hitam putih. Tapi kalau mungkin satu yang agak santai begitu, boleh saja kita nyatakan melalui melalui pertuturan. Sekarang kita ada pula saluran-salurannya melalui handphone, melalui mungkin dari sudut kita punya tulisan juga pun sudah berbagai-bagai, emailnya yang akan ambil masa sekejap saja, banyak cara kita berkomunikasi daripada mana jua pelosok dunia ini, maka itu juga mempengaruhi bagaimana kita mengkomunikasikan hasrat dan juga idea kita itu. Oleh sebab tu gaya komunikasi itu selalunya kita katakan ada 4, iaitu gaya pasif, gaya agresif, gaya asertif dan juga pasif agresif. Itu juga sangat perlu kita kuasai untuk kita menyampaikan hasrat kita. Dan itu tadi kalau misalnya di dalam abad ke-21 ni, kalau kita mampu berkomunikasi lebih daripada 1 atau 2 bahasa, itu sangat baik, sebab di situlah nanti sempadan-sempadan dan batasan-batasan antara yang menghalang ataupun yang memisahkan kita dapat kita kurangkan apabila kita mampu berkomunikasi dalam katalah bahasa yang lain juga, untuk menyampaikan hasrat kita. C yang ketiga adalah tentang kolaborasi. Kenapa dia tidak diubah pula kepada agaknya kerja berpasukan atau teamwork? Sebab rupanya kolaborasi ini dia sebenarnya sangat lebih lagi daripada sekadar kerja berpasukan. Rupanya bila teamwork atau kerja berpasukan ini sebahagian daripada kolaborasi. Tetapi kalau kita lihat kenapa teamwork adalah satu kerjasama antara kelompok manusia ini, individu, tapi adalah untuk mencapai objektif masing-masing.
Yang ini yang selalu kita kata, kalau katalah group work ni dia ada masing-masing lah kena bekerjasama ya, macam dalam konteks ada problem based learning ya, yang itu memang kena selesaikan masalah tu bersama. Itu hasrat dia, tapi hasrat tiap-tiap seorang ada hasrat masing-masing. So tapi mereka tak boleh nak buat sendirian kalau tidak dalam kelompok. Jadi mereka menganggotai kelompok itu untuk memastikan ya dalam konteks teamwork itu ya, banyak mana seorang itu mencapai apa yang dia nak bergantung kepada banyak mana niatnya juga ya. Itu sebab dalam teamwork kita tengok ada kawan yang rajin, ada kawan yang saja je kita panggil parasite ni kan, tapi nanti maka kumpulan dapat kat dia tak tahu malu betul dia, tapi itulah dia ya, sebab dia ada hasrat dia sendiri. Tapi kolaborasi adalah satu notch lagi, satu tahap yang lebih tinggi, iaitu kita bekerjasama untuk mencapai objektif yang sama. Ya mungkin sepatutnya senang lah kan sebab semua orang dah di uniform kan, tapi rupanya tidak. Ini lebih sukar kerana kita ada banyak kepelbagaian dari sudut personality, pelbagai dari sudut kita cara belajar ya. Semua tu nanti kita nak gabung jalinkan supaya boleh berkolaborasi. Dan kita menggunakan kekuatan masing-masing dan saling kata melengkapi ya. Kalau kita kuat di sini, lemah di sana, tapi rupanya orang lain yang kuat di sini dan lemah di sana ya, ataupun lemah di sana kuat di sini begitu. Jadi kita menjadi ya kolaborasi ini adalah sangat penting kerana di situ perlukan kepimpinan ya, perlukan kepengikutan yang baik, perlukan ya pemimpin yang mempunyai kemahiran ya, dan juga pengikut yang mampu untuk membetulkan keadaan, bukan kerana dia pengikut dia ni. Jadi itu semua adalah kolaborasi ya. Dan memerlukan kepimpinan yang berani dan juga mampu menterjemahkan apa yang kita nak ya, yang nak kita capai, dan juga berani untuk memimpin dari soft depan ya. Akhir ni saya gunakan ini, maknanya dia tidak berada di belakang-belakang saja. Ada masalah dia akan selesaikan ya, ada perlukan idea yang baru dia akan berikan yang itu ya. Dan ini adalah collective leadership. Itu kolaborasi ini bukan ada seorang saja yang cakap, orang lain semua kena ikut. Tapi dalam kolaborasi, even kepimpinan ni dalam collaboration adalah collective leadership. Kita melihat dari sudut 3 perkara. Satu ada pengetahuan seseorang itu terhadap ya, isu yang sedang kita hadapi. Kedua adalah kemahiran dia ya, yang mana berkaitan dengan bagaimana nak menangani dan menyelesaikan ya. Yang ketiga adalah ya dalam konteks dia punya pengalaman. Ya, pengalaman itu dia juga berpengalaman ya, dibandingkan kita yang mungkin tak ada pengalaman. Itu menyebabkan orang itu tak kira pun siapa dia mungkin ya lebih patut untuk menjadi ketua dalam penyelesaian ya sesuatu atau projek itu. Ada keempat sebenarnya ya, orang ni juga mestilah mempunyai some idea tentang apa strategi yang harus dibuat. So itulah yang menentukan ya dalam kolaborasi ini berlakunya juga kepimpinan kolektif. Ya, barulah adanya kolaborasi. Kalau misalnya katalah seorang saja, itu dictatorship, dia tidak collaborate ya, dia hanya memberi tekanan saja, kita pun ikut hanya kerana kita takut. Di situ adanya bukan kolaborasi tetapi lebih berupa seperti fenomena fikir kelompok yang saya bincangkan pada bulan lepas. Dan okey, yang terakhir, ini caranya bila saya lihat ini dia sangat logik ya. Saya menerangkan 4C itu di dalam bentuk gambar rajah Venn, VENN ya. Yang ini maksud dia, tuan-tuan puan-puan mesti biasa tengok kan, kadang ada 2 je bulatan yang bertindan ya, ataupun mungkin 3 atau mungkin 4 atau mungkin banyak lagi ya. Jadi saya nak propose ya, sebagaimana juga yang pernah ya saya rujuk begitu, meletakkan ya 4 core kompetensi itu. Yang pertama adalah critical thinking, berfikiran kritis, itu satu bulatan. Selepas kita berfikir kritis, kita mesti mengkomunikasikannya dalam apa jua bentuk supaya dapat difaham dan yang dikongsikan dengan orang lain. Itu adalah communication ya, satu lagi bulatan. Dan bulatan yang ketiga adalah kolaborasi. Kita tahu bahawa kita tak mampulah untuk melakukan sesuatu memberi impak melainkan kita berkolaborasi dengan orang lain. Ya, jadi kita buat kerja ini, orang lain buat kerja itu, dan kita collaborate yang memerlukannya satu tahap kepimpinan dan kepimpinan yang luar biasa juga sebenarnya. Apabila ketiga-tiga C ini bertindan, maka tindanan ya ketiga-tiga itulah yang dipanggil ya, C yang keempat, iaitu creativity ataupun innovation ya, ataupun inovasi. Apa dia kreatif tadi? Yang saya katakan bukannya kreatif tu maknanya nak buat benda-benda yang seni begitu saja, itu lain ya, itu kreativiti seni tampak ya, seni kreatif. Tapi ini adalah
kreativiti yang perlu ada pada semua orang untuk create problem solution, untuk mencipta, mereka cipta, membangunkan dia punya penyelesaian, strategi penyelesaian. Jadi bila Dr. Hari ingat tu baru okey ya, kalau nak dulukan dulu pun, tapi semua ni berjalan serentak. Critical thinking dulu kita kena tengok. Kemungkinan kita banyaknya pengkritik bebas, yang jadi keyboard warrior tu semua pengkritik bebas. Dia tak ada pun rasa bersalah ya mengata-ngata apa-apa kita tu, sebab dia memang nak kritik saja ya. Kemudian kita tahu bahawa idea itu mesti dikomunikasikan ya, dan itulah ujian juga bagaimana kita nak melaksanakan itu, sebab selalu orang yang pandai fikir ni taklah pandai bercakap pula ya. Tapi itu bukan maksudnya saya dah pandai fikir, saya tak perlulah nak pandai bercakap. Tidak, dalam konteks ini kita dapati bukan hanya bercakap, mampu juga mengekspresikan ya, atau menerangkan ya idea yang ada di kepala kita tu. Dan untuk berkolaborasi kita kena ada akhlak yang tertentu, kepercayaan kita kepada orang ya. Kita ini juga seorang yang amanah. Dan akhirnya kreativiti itu ya tentu sekali ya boleh menjamin penyelesaian yang lebih baik ya. Dan sekiranya ada semua yang itu, kita juga mungkin sangat mudah untuk mencari ya bantuan orang lain, maklumat daripada orang lain untuk menjadikan kita lebih kreatif ya di dalam penyelesaian masalah kita. Ya, jadi saya kira ya pada bulan ini kita lihat kepada FOSI ni. Selalu FOSI ni disebut di dalam bidang pendidikan ya, tapi orang yang mungkin tidak mengikuti ya perkembangan pendidikan ini mungkin agak janggal, tapi sebenarnya itulah yang sedang kita lakukan setiap masa ya. Dan dari situ sama ada kreativiti kita tu kita gunakan sebaik mungkin untuk menghasilkan ya penyelesaian masalah yang efektif ya, yang memang cukup baiklah ya untuk menyelesaikan masalah-masalah kita ya. Dan insya-Allah kita jumpa dalam episod yang akan datang ya, daripada minggu yang akan datang kita bercerita tentang ya, ni tadi saya berikan satu pengenalan mengapa kita perlu ada 4C ni ya. Dan di situ nanti saya akan bincang tentang membangunkan manusia yang mungkin bentuk I ya, bentuk sempang ataupun dash ya, ataupun bila kita letakkan kedua-duanya ya, adanya kedalaman ilmu dan juga kelebaran ya ilmu itu, dia menjadi individu berbentuk T ya. Jadi insya-Allah itu nanti saya akan huraikan dalam episod yang akan datang. Dan jangan lupa dia bukannya T saja, dia tak berhenti kepada T, tapi individu berbentuk T itulah yang mula ya menunjukkan holistik dan juga keterangkuman yang ada ya, supaya dia menjadi manusia seimbang ya, yang mempunyai ilmu, kemahiran ya, juga kepakaran, tetapi juga mempunyai satu kelebaran ya, ilmu yang luar biasa, menyebabkan dia boleh mengaplikasikan ilmu kepakaran dia tu kepada aspek yang lain. Dan kita tak berhenti pada T, kita berhenti dengan the key shapes individual ya, individu berbentuk kunci ya, kerana kita mahukan dia belajar sepanjang hayat, terus belajar saja, maka dilebarkannya terus ya ilmu pengetahuannya itu dengan pelbagai lagi. Tetapi juga kuncinya itu, I-nya itu ya, bukan hanya satu, dia mungkin ada 2 atau 3 atau 4 lagi yang berlainan kedalaman dia. Akhirnya dia seolah-olah kunci yang zaman dulu-dulu tu panjang, kunci dia tu kan ada gigi-gigi dia tu, boleh membuka ya satu kerangka fikir kita dan juga membuka peluang, pintu-pintu peluang yang masih lagi tertutup di hadapan kita. So insya-Allah kita jumpa ya dalam episod yang akan datang. Terima kasih di atas perhatian. Jangan lupa subscribe dan juga ya menekan butang notifikasi ya, bukan kerana Dr. Har dan juga ya mahukan lebih banyak viewer, lebih banyaklah duit yang dapat, bukan yang itu, tapi mudah-mudahan lebih banyak orang yang boleh mendapat manfaat. So kita jumpa lagi minggu depan ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.